Tetapi persoalan dia adalah, adakah cecair keputihan ataupun kita panggil vaginal discharge normal ataupun tidak normal? Ya. So kalau ia tidak normal, apakah kriteria yang perlu korang tahu yang menunjukkan cecair keputihan itu tidak normal, dan korang kena segera berjumpa dengan doktor dan membuat pemeriksaan lebih lanjut, ya. Ada 5 kriteria ataupun 5 tanda kemungkinan cecair keputihan anda tidak normal. Okey, semuanya ini Kak Nur akan terangkan dalam video ini. Tapi seperti biasa, sebelum tu jangan lupa subscribe dulu YouTube channel Kak Nur ni, ya, dan tekan loceng notifikasi untuk menerima video-video terbaru daripada Kak Nur. Okey? Cecair keputihan wanita yang normal sebenarnya dipengaruhi oleh beberapa hormon, yang mana hormon ini berubah-ubah sepanjang kitaran haid, ya. Dan korang kena tahu jenis keputihan yang normal ni, so korang boleh tahu bila korang subur dan juga tidak subur, ya. Dan biasanya keputihan yang normal ini adalah, pertama, ia tidak berwarna, ya, basically ia jernih. Okey, yang kedua, ia tidak berbau, dan yang ketiga adalah ia tidak gatal. Okey. Ada juga beberapa keadaan di mana cecair keputihan tu sangat banyak. Biasanya ia berlaku contohnya pada ibu hamil, sebab ada pengaruh hormon, ya. Yang kedua adalah sebelum atau selepas hubungan kelamin. Dan yang ketiga, kalau seseorang itu menggunakan pelincir ketika membuat hubungan kelamin. Dan yang keempat adalah fasa di mana seseorang itu menggunakan pil perancang. Kan, sebab pil perancang ni dia ada hormon, dan hormon ni adalah tidak samalah macam kitaran haid orang yang normal. So that's why keputihan pun dia mungkin ada yang semakin banyak, dan juga mungkin ia tidak mengikut 3 fasa yang sebelum ni Kak Nur terangkan. So itu adalah cecair-cecair keputihan wanita yang mungkin normal. So, apakah pula kriteria yang menunjukkan cecair keputihan itu tidak normal dan korang kena segera jumpa doktor? Kena buat pemeriksaan, kena buat diagnosis yang tepat, dan kena mendapatkan rawatan yang tepat. Okey, so yang pertama, cecair keputihan itu berwarna. Normally cecair keputihan yang normal adalah jernih, tetapi kalau cecair keputihan itu berwarna dan ia mungkin tidak normal, okey. Ya, dia berwarna-warni. Okey. So dia ada yang berwarna kekuningan, ada yang berwarna kehijauan, dan ada juga yang berwarna putih kelabu. So ini mungkin menunjukkan adanya jangkitan. Okey. So kalau ada yang macam ni, itu mungkin tidak normal, ya. So korang kena jumpa doktor cepat. Yang kedua adalah cecair keputihan itu berbau busuk. Ada yang kata seperti bau ikan masin. Ya, ini pun sign of infection. Okey, dia mungkin bacterial infection, ya. So kalau ada macam ni, korang kena cepat-cepat juga jumpa doktor, ya. Yang ketiga adalah cecair keputihan yang gatal. This is not normal, guys, ya. Sangat gatal, dan normally pesakit Kak Nur komplain gatal tu lebih teruk pada waktu malam juga, ya. So this is maybe jangkitan kulat. Okey, tapi ada juga yang jangkitan bakteria atau parasit pun ada juga komplain gatal pada cecair keputihan tersebut. Yang keempat adalah, selain daripada cecair keputihan, seseorang wanita itu juga mungkin mempunyai simptom yang lain. Contohnya demam, sakit ketika kencing, sakit ketika hubungan kelamin, atau sakit bahagian rahim atau peranakan. This is not normal, guys, ya. Korang kena jumpa juga doktor dengan segera, ya. Yang kelima, cecair keputihan itu adalah tidak normal di mana ia keluar selepas seseorang wanita itu membuat hubungan kelamin dengan partner yang tidak diketahui status dia, ataupun ada hubungan seksual secara rambang. Ini pun mungkin tidak normal di mana kita risau tentang penyakit kelamin ataupun sexually transmitted disease, STD. Yang ini pun korang kena cepat-cepat berjumpa dengan doktor untuk buat pemeriksaan lanjut, ya. Video akan datang Kak Nur akan terangkan pula cecair-cecair keputihan yang mungkin tidak normal dan bagaimana cara untuk merawatnya dan cara untuk mencegahnya.
ya. So macam itu saja video Kak Nur pada kali ini. Kalau korang rasa video-video Kak Nur ni memberi manfaat, jangan lupa subscribe YouTube channel Kak Nur, tekan loceng notifikasi untuk menerima video-video terbaru daripada Kak Nur, dan jangan lupa like, comment and share. Okay, so insyaAllah kita jumpa lagi pada video yang akan datang. Assalamualaikum. Bye bye.